Pemain dan pegawai kejurulatihan Melaka United MU mengambil langkah awal untuk kembali beraksi di arena bola sepak dengan menjalani ujian swab COVID-19 hari ini. Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Melaka United, Musa Muhammad Asri Ninggal berkata, ia adalah syarat wajib kepada semua pemain tempatan dan import sebelum dibenarkan menjalani latihan. Kami akan tunggu keputusan daripada lab dan daripada keputusan ini kami akan forward ke NFL dan harap-harap semua pemain dan pegawai negatif daripada COVID-19 selepas dapat keputusan daripada NFL kita boleh start training untuk tim sebagaimana yang telah SOP yang telah ditetapkan oleh NFL. Dalam pada itu, jurulatih MU Zainal Abidin Hassan berkata ujian tersebut dapat mempertingkatkan keyakinan pemain dalam menjalani latihan bola sepak seperti sedia kala. Dengan adanya bahagian medical menjaga pemain-pemain, mengikuti pemain-pemain, meneliti pemain-pemain daripada segi kesihatan terutamanya COVID-19 ini, saya harap pemain-pemain akan sentiasa mempunyai confidence level yang tinggi untuk berlatih seperti sedia kala. Oh, sangat senanglah. Dia datang ke studio, ada test temperature, boleh nama, ada sistem yang boleh tahu kita punya inilah, keadaan macam tu semua. Dan terus datang test dengan doktor dan ini jalan lancar, so tak ada masalah.